Gunting bang. Kita bagi buy one free one ni. Untuk item yang kita sudah gantung dekat dalam red bundle ya. Kita buka bunyi power. Yang ni power ni bang, ini barang Jepun ni. Pergi rebut dia sana. Okey, hati-hati bang, lawai anda tu. Bundle-bundle juga ya. Percuma ni, percuma saja. Beli plastik percuma baju dalam. Okey. Kita bagi free-free dalamnya tu. Wow. Ada yang merayap, ada yang ketiak semua. Ada yang berangkat. Ada yang berguling. Macam-macam karena ya. Okey, hai, kami live daripada Sibu. Okey, 6 orang ni kita perlu anda punya bantuan untuk share. Okey, kami perlu anda punya bantuan Umi. Umi, sharekan Umi. Okey, kami di Sibu Umi. Okey, Sheila, kami di Sibu Sheila. Kami perlu anda punya bantuan Sheila untuk sharekan. Okey, kami nak lebih ramai pengunjung datang ke. Okey, kita nak bagi live satu bunyi lagi. Yang ni saya check pop dia dulu. Okey, yang ni barang Japan. RTC saya pun lupa lah kak. Okey, sabar. Okey, yang tengah online tu kita bagi live, okey. Kita bagi live karena orang Sibu. Kenduri kain. Kenduri kain, ada yang terguling, ada yang bertiarap, ada yang kuat lentang. Okey lah, hati-hati bang ya. Kita nak tengok gelagat orang Sibu membandel. Kami sudah pergi banyak tempat seluruh Sarawak. Tapi Sibu antara yang paling ganas. Macam tak pernah nampak kain. Mungkin gerau-gerau kan ya. Tapi kerjasama orang Sibu power. Okey, Anis, kami belah Star Mega Mall ni. Di belah belakang ni ya. Okey. Yes, sebelah belakang ni. Okey, 10 orang ni tolong share bro. Mana tahu geng-geng di Sibu banyak yang tak tahu ni tempat kan. Okey, akak-akak ni bawa power semua. Sudah bermula kak. Tengoklah karena ada orang ni. Kenduri kain. Macam belum pernah nampak baju ni. Yes, seluar pendek. Bunyi seluar pendek. Seluar bunga-bunga. Wow, seluar bunga-bunga ya. Barang cantik. Power barang dia kak ya. Licin. Okey. Yang ni memang untung abang. Ini memang untung. Ini satu family boleh pakai seluar bunga-bunga. Okey. Abang boleh buka baju pakai seluar ni saja, bang. Macam dekat Hawaii. Okey, Sheila, kami buka sehingga pukul 12 malam ni. Okey, kak, kita malam ni sampai pukul 12 kan ya? Jangan balik ya. Okey, lepas makan malam datang lagi ya. Yes, Anis, betul. Cantik-cantik seluarnya. Lagi baru. Set tinggi. Best sangat eh. Terbaik. Okey, boleh beli plastik bang ah. Plastik RM10 percuma baju. Okey. Tadi kita nak pecah kapet, selimut, semalam kita sudah pecah towel blanket. Semua barang power bang kita bagi bang ya. Hari ini kita nak bagi satu sibu pakai seluar pendek Hawaii. Esok RM1,000 pakai suara Hawaii.
Bungkus bang ya, bagi masuk dalam plastik bang. Beli plastik 10 ringgit, percuma kayak itu bang. Oh, 1.000 pakai suara Hawaii. Kakak ni malam ni mesti pakai suara Hawaii dia tidur. Sejuk dia bilang, ada angin. Okay, yang belum datang Red Bundle, tolong masuk kita punya kedai sekarang. Okay, kita pas dengan orang untuk bagi review sikit. Ada pre-love item, ada yang... Bro, tolong bawa masuk bro. Bagi diorang tengok kita punya ni, kita punya... Okay, faham. Kita tengok kat dalam. Tengok baju abang. Okay bang, hai. Orang sibuk semua abang. Okay, beli plastik lagi kak? Okay, beli plastik lagi? Kita nak bagi habis guni ini di malam juga. Hai. Total tolak sampah dekat 200 lebih guni. Sikit lagi pecah 300. Wow, beli plastik lagi. Okey. Memang selalu. Memang puas hati ya. Wow, itu boleh niaga dulu cik. Kami mohon ada punya mata. Okay, yang ada Facebook tu, pasti dari video sikit. Bayangkan karena orang sibu. Okay bang, plastik bang. Plastik, bojek, plastik, bojek. Ini bang, bojek, plastik. Kita ada jaket kanak-kanak jemput. Memang cantik bang ya. 10 ringgit berbaloi ya. Kucing sudah, Kota Samarahan sudah, Bintulubut sudah, mana lagi sudah, Serike sudah, kini tiba giliran Sibu lagi. Hai. Okey, bang, guni lagi bang, ambil guni lagi, tak cukup nih. Jangan sanggup tunggu sampai larut malam, saya nak buka karpet lagi ni. Karpet, tali pinggang, topi. Jangan balik kak, balik rugi. Steady, dah bagi tengok dalam? Dah. Oh, steady ni follower Red Bundle, mesti datang Sibu. Tidak datang rugi. Tengok ni, semua happy ending. Okey, bagi tengok tu kakak. Lansir satu plastik besar RM10. Oh, kak beli plastik lagi kak, tak cukup sudah tu. Okey, bang, nak plastik bang beli dekat Bojeng bang ya. Okey, satu plastik besar RM10. Boleh jumpa abang Bojeng. Lama sikit. Ah, terbaik.
kita tambah guni ni bang, jangan berganjak, jangan jangan pulang ya. Kalau balik boleh masak sekejap, lepas tu datang sini lagi. Satu plastik besar RM10 bang ya. Beli plastik percuma baju dalam. Steady bang ya. Yang datang dari jauh takut tak berbaloi, jangan risau. Perjalanan anda kami jamin, insyaAllah. Satu plastik besar RM10 deh, isi penuh. Kalau tak penuh, jangan balik. Okey, ha, hari ini kita bagi plastik saja, kak. Kita sudah jual sangat, cakap murah. Asal planning nak jual RM1, tapi kita bagi satu plastik RM10. Beli plastik percuma isi ya. Kita top up lagi. Buka barang Japan lagi. Yang ni yang ni keluar pergi office. Lepas ni semua boleh pergi office, walaupun semua boleh pakai suara office walaupun dekat rumah saja. Tropical pen bang, yang ni dia panggil tropical pen. Seluar pergi pejabat. Beli untuk suami enggak, atau kalau tak ada suami beli untuk boyfriend. Okey. Okey. Abang, yang tak jadi seluar ke pejabat bang, kita buka satu pen, men tropical pen. Harga kalau bandel dalam 400 ke 500, 100 kilo. Tapi kita bagi pecah kuning, kita bagi cuma satu plastik besar RM10. Okey? Yang follow kami dekat Facebook tu tolong share sekarang. Kalau tidak share, kena pukul. Okey, kita bagi live ni. Okey, pecah kuning lagi bang. Mari masuk bang, join sini. Okey, kemah nombor 1 ni dah buka guni baru. Mari serbu ramai-ramai. Okey, kak, datang lewat sedikit, kita buka satu bel kapet. Tak boleh buka sekarang kak, nanti tak sampai maghrib kamu orang. Nanti takut tak pulang. Okey. Yang ni sweater, sangat power tapi sweater ni. Hoodie ni. Ini barang A bang, dalam banyak barang tu baik. Jangan pulang kak ya, sampai larut malam ni. Kita bagi buka kuni lebih banyak lagi. Okey bang, semua yang kita gantung ni kita bagi buy one free one bang ya. Barang kita cantik-cantik, harga pun tak keras, lemah lembut saja. Kak, ini kak, tiga lagi kak. Ini dia tropical, semua kita dapat. Dia buka habis, okey, pakai bawa balik lagi. Tak bekerja di pejabat, tak apa. Okey, lagi sini. Okey, buka guni lagi bang. Nanti dulu. Nanti kasi selesai dulu ni, kasi lipas waktu dulu. Baru kita buka guni ni. Sama-sama. Aku tak pulang orang ni. Okey, satu, dua, tiga. Buka guni lagi bang, buka baru lagi. Terbaik warga Sibu. Kebun kari. Bawa
Okay bro, yang tengah online tu thank you very much follow kami, okay? Terima kasih, nanti tolong-tolong share, nanti kita sambung lagi live, okay? Bye-bye.